Hari ini adalah hari penamaan calon. Jadi saya mewakili DAP untuk Dun Tasik Biru. Jadi ini adalah wakil-wakil atau penyokong-penyokong dari kampung-kampung di seluruh Dun Tasik Biru. Dari kiri, cepat jalan! Sekarang ini kita akan berarak daripada Operation Center Tasik Biru. Kita akan berarak pergi ke pusat penamaan calon iaitu di Dewan Suara Bau. Yeah, a bit nervous, but looking at the crowd today, I think I have a very good support compared to last time. Okay, guys, I go first. The three musketeers go. Okay. Well, I think he has the makings of a leader of the post-50-year DAP, because they're looking for a new generation of leaders to be able to lead the political campaign in Sarawak and Malaysia. And the very fact that we are putting up Modi and in a constituency where I hope there'll be a lead to a breakthrough. Hidup DAP! Hidup DAP! Hidup Modi! Hidup DAP! Hidup Modi! Berani ubah! Berani ubah! Ubah, jangan takut! Ubah! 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 BL kasih duit! Kalaulah undi! Pangkalan Loke! Pihak Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia memaklumkan bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia telah menerima pencalonan daripada dua orang. Pertama, Moni Anak Limo. My first concern is that nombor satu, memperbaiki keadaan kemudahan asas. Yang kedua adalah membangunkan ekonomi tempatan, dan itu membangunkan industri pertanian moden, menggalakkan dan membangunkan industri pelancongan di Tasik Biru. Dan yang ketiga, menentang rasuah dan GST. Keempat, mempertahankan hak tanah adat, budaya serta kebebasan beragama untuk khasnya di Sarawak. Chances of winning, it's a very difficult to decide because as you know, the advantages is with the other side, their resources, they are financially strong. But I hope my 5 years effort on the ground will work this time. I've been on the ground for 5 years, since 2011 until now, even though I lost in the last GE, but I still continue my groundwork even until today. Some examples, before GE13, I was on the ground like house to house, groundwork every day, even Saturday, Sunday, weekend, public holiday. But after GE13, I focus more on community work. Okay, I focus more on kaum wanita, project-project kraftangan, project-project pertanian, the small project for the kampung-kampung people, especially for the ladies and the single mother in the rural area.